kita akan mengikuti bersama ni satu segmen wawancara di mana kita akan menyentuh mengenai dengan kesedaran Bruceism dalam kalangan masyarakat Brunei. Jadi telah pun kita memberikan di mana kita akan menjemput 3 orang tetamu kita yang merupakan pelajar pergigian UBD. Jadi kita terus saja memperkenalkan mereka. Jadi di sebelah sisi kanan wali iaitu Muhammad Nur Izam Saifullah Putra bin Manjanai, dan seterusnya bersama dengan kita juga iaitu Muhammad Nur Hazim bin Haji Iskandar, dan juga bersama kita iaitu Nur Bazilah binti Haji Roslan, di mana mereka ketiga-tiga ini adalah merupakan pelajar pergigian UBD. Betul sekali. Jadi apa kata kita sapa mereka? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar pagi ni, sihat ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi selamat datang ke Rampai Pagi dan ribuan terima kasih ya di atas masa yang diluangkan pagi ini untuk bersama dengan kami berdua. Begitu juga penonton-penonton kita ni di rumah ni yang turut sama-sama menyaksikan pada ketika ini. Pastinya juga kurang mengetahui berkenaan dengan kesedaran Bruceism dalam kalangan masyarakat Brunei. Betul ya tajuk itu? Betul. Tadi saya sebut Bruceism. Ya, saya juga. Rupanya Bruceism. Setelah kita tanyakan, sebutan yang betul adalah Bruceism ya. Saya sendiri pun kurang mengetahui sebenarnya apa dia Bruceism ini. InsyaAllah mudah-mudahan narasumber kita ini dapat mengongsikan dengan lebih terperinci lagi ya mengenai dengan perkara ini. Jadi kita bersama dengan Yang Mulia Muhammad Nur Izam terlebih dahulu ya. Jadi untuk memulakan perbincangan kita pagi ini, mungkin boleh dikongsikan sedikit latar belakang mengenai dengan kempen ini dan apakah fokus utama projek ini dan siapakah antara individu-individu yang terlibat dalam sama-sama menjayakannya. Silakan Izam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terlebih dahulu kami ingin mengucapkan rasa syukur dan terima kasih kepada pihak RTB Rampai Pagi kerana telah berkesudian menjemput kami untuk sebagai tetamu untuk mempromosikan lagi kempen kesedaran kami. Baiklah. Kami merupakan sekumpulan pelajar tahun ketiga jurusan pergigian dari program Ijazah Sarjana Muda Sains Kesihatan, Institut Sains Kesihatan Pengiran Anak Puteri Rashidah Saadatul Balqiyah, Universiti Brunei Darussalam. Kumpulan kami terdiri daripada 5 orang ahli, iaitu saya sendiri, Muhammad Nur Izam Saifullah Putra bin Manjanai, dan bersama dengan saya hari ini ialah Nur Bazilah binti Haji Roslan dan Muhammad Nur Hazim bin Haji Iskandar. 2 orang lagi ahli kumpulan kami iaitu dayangku Alia Sofia binti Pengiran Nasaruddin dan Lim Wee Wen. Di bawah penyeliaan Dr. Salahuddin, Dr. Arbas dan Dr. Dini, kami sedang mengendalikan satu inisiatif kesedaran kesihatan bertajuk Bruceism Awareness Campaign, iaitu sebuah kempen yang bertujuan untuk meningkatkan kesedaran orang awam mengenai isu bruxisme. Kempen ini merupakan sebahagian daripada keperluan akademik tahun akhir kami. Ya, alhamdulillah ya, itu sikit latar belakang mengenai dengan kempen ini dan kita telefon perkenalannya bersama dengan ahli-ahli dalam kumpulan ini. Jadi kita akan bersama dengan Yang Mulia Hazim. Jadi mengenai dengan perkara ini, apakah antara aktiviti-aktiviti yang telah pun dirancang untuk projek ini? Silakan. Kami sedang menjalankan sesi taklimat dan pameran pendidikan di kolej-kolej, pusat-pusat tingkatan 6, universiti-universiti serta syarikat-syarikat di Brunei. Selain itu, kami juga telah menganjurkan kejohanan badminton amal pada 31 Ogos lalu di Kompleks Sukan Mengelait bagi melibatkan komuniti serta orang awam dalam meningkatkan kesedaran tentang Bruceism. Melalui acara ini, kami telah berjaya mengumpul dana yang akan disalurkan kepada La Vida Berhad. Untuk menambah usaha pengumpulan dana, kami juga ada menjual barangan rasmi projek seperti t-shirt dan tote bag melalui Instagram dan hasil jualan ini turut disalurkan untuk tujuan amal. Di samping itu, kami juga aktif berinteraksi dengan orang ramai di media sosial termasuk Instagram dan TikTok dengan memaparkan post pendidikan, video informatif serta kuis interaktif. Baik, banyak aktiviti-aktiviti yang diadakan Intan ya. Bruceism ini tadi. Jadi berbalik semula kepada tajuk kita ini ya. Bruceism ini bukanlah istilah yang biasa kita ni dengar. Jadi mungkin boleh diterangkan apa sebenarnya maksud
di sebalik bruxism ini? Bazilah mungkin boleh menerangkan. Okey, bruxisme atau nama Inggerisnya dikenali sebagai bruxism ialah keadaan di mana seseorang itu menggesel atau mengetap gigi mereka dan ia biasanya berlaku tanpa disedari. Ia terbahagi kepada dua jenis iaitu bruxism semasa sedar dan bruxism semasa tidur. Pertama, bruxism ketika sedar yang berlaku semasa kita berjaga biasanya disebabkan oleh tekanan, rasa cemas dan juga terlalu fokus, di mana bruxism ketika tidur ia berlaku semasa seseorang itu tidur dan ini selalunya lebih memudaratkan kerana ia boleh berlarutan selama beberapa jam tanpa kita sedari. Oh, itu sebenarnya. Okey. Itulah yang di sebalik bruxism ini tadi ya. Kalau Intan sendiri pernah menyaksikan macam ni? Ya, macam ada karup-karup patuk. Contohnya? Kalau saya sendiri tidak bisa, tidak boleh. Tetapi adalah saya sempat mendengarkan juga ada ahli keluarga yang tidur. Apa kata orang? Karup-karupan ya, menggeselkan giginya ni. Itu yang dinamakan sebenarnya bruxism ini tadi. Okey. Alhamdulillah. Jadi itu sebenarnya yang dimaksudkan dengan bruxism, iaitu di mana gigi bukan di keadaan di mana seseorang itu mengetap atau mengesel gigi selalu tanpa disedari. Jadi kalau kita ingin mengetahui juga ni, apa antara tanda-tanda yang boleh menunjukkan seseorang itu sedang menghidap bruxism? Mungkin boleh Izam kongsikan. Baiklah, okey. Antara tanda biasa yang boleh dilihat pada mereka yang menghidap bruxisme termasuk gigi yang terlihat terlalu rata, retak atau sumbing. Gigi menjadi lebih sensitif, rasa sakit atau sengal pada rahang terutamanya pada waktu pagi, sakit kepala, sakit pada bahagian muka atau leher, bunyi klik atau pop pada sendi rahang, bunyi dengung di telinga dan tidur yang terganggu atau bangun dengan rasa lesu. Jadi kalau orang yang tidur macam anda mengetahui sama ada ia bruxisme ataupun tidak, jadi bolehlah melihat kepada simptom-simptom ini tadi ya. Kalau macam giginya semakin sensitif, giginya terlihat terlalu rata, mungkin apabila mereka tidur, bruxisme ini berlaku ya. Beralih semula kepada Hazim ya. Apakah sebenarnya yang berlaku pada mulut dan juga rahang seseorang itu ketika berlakunya bruxisme ini, Hazim? Masalah ini berlaku kerana otot-otot mengunyah digunakan secara berlebihan sehingga otot menjadi tegang dan sakit. Perbuatan menggesel gigi juga boleh menghakis permukaan gigi sehingga menyebabkan kehilangan enamel dan menyebabkan sensitiviti. Dalam setengah kes pula, sendi rahang atau temporomandibular joint (TMJ) turut terjejas menyebabkan bunyi klik, rahang terkunci atau sakit semasa mengunyah. Ya, jadi itulah antara apa yang berlaku ya pada mulut dan juga rahang ketika berlakunya bruxism ya. Terima kasih kepada Hazim. Dan seterusnya kita juga ingin mengetahui, kalau tadi kita mengetahui mengenai dengan tanda-tanda dan juga apa yang berlaku pada mulut dan juga rahang ketika berlakunya bruxism. Jadi kalau mungkin boleh dikongsikan juga bagaimana pula dengan punca-punca bruxism ini dan adakah ianya disebabkan oleh tekanan ataupun mungkin disebabkan yang lain? Tekanan memang salah satu punca utama for bruxism, tapi bukan satu-satunya. Faktor yang lain termasuk pengambilan kafein atau alkohol yang berlebihan, tabiat merokok, penggunaan ubat-ubat yang tertentu, sejarah keluarga atau masalah kesihatan yang lain seperti Parkinson, epilepsi, ADHD dan juga apnea tidur. Dan akhir sekali ialah ciri peribadi seperti sifat kompetitif atau perfectionist juga boleh meningkatkan risiko bruxism. Jadi pressure ataupun tekanan memang salah satu ya punca utama, tapi itu bukannya salah satunya Wali. Betul. Banyak lagi ya punca-punca kenapa seseorang itu boleh saja mengalami bruxisme ataupun bruxism ini ya. Sebenarnya Bazilah, bruxism ini bahaya ke Indah ni? Ianya bahaya jika kita tidak pergi untuk melawat dentist atau doktor gigi kerana ia boleh simptom dan simptomnya boleh berlanjutan ya, dan ia boleh menyebabkan kerosakan yang lebih teruk. Kepada gigi seseorang itu yang mengalami bruxism ya. Ya, jadi mungkin boleh ceritanya kalau giginya dadak. Ya, jadi mungkin boleh Izam kongsikan dengan lebih lanjut lagi apa antara kesan jangka panjang jika seseorang itu apabila menghidapi bruxism ini tidak dirawat, mungkin ada apa jangka panjang long term effect kesannya.
So dalam jangka masa panjang, jika bruxisme tidak dirawat, antara kesannya ialah gigi dapat menjadi lebih haus, kerosakan pada kerja-kerja pemulihan gigi, sensitiviti gigi yang berpanjangan, kerosakan pada gusi, gigi menjadi lebih longgar, dan terakhir sekali temporomandibular disorders, iaitu keadaan di mana sendi rahang menjadi tegang sehingga menyebabkan kesukaran untuk mengunyah, bercakap dan juga membuka mulut. Itu kesan jangka panjang ya. Gigi boleh haus, kerosakan pada kerja-kerja pemulihan gigi, sensitiviti gigi berpanjangan. Maksudnya macam mana tu? The sensitivity berterusan. Bukan pada ketika ada simulation sahaja. Macam kalau kita ni macam makan aiskrim kan? Ada rasa ngilu pada gigi kita ni tu. Ia hanya berlaku apabila kita ni memakan aiskrim sahaja. Tetapi apabila pengidap bruxisme ini berpanjangan, antara side effect ataupun kesan jangka panjang, ia akan sentiasa merasa mengilu sepanjang masa. Kemungkinanlah lebih panjang daripada biasanya, bukan saja ketika makan aiskrim lah. Jadi itulah antara maksudnya makin menipis lah ni selaput yang ada perlindungan pada gigi ini tadi. Bruxisme ni boleh membuatkan kita ni pecah gigi ataupun gigi tertanggal, gigi borok? Boleh. Sebab di antara salah satu kesannya ialah gigi menjadi longgar kan, sebab actionnya balik-balik menggesel dan mengetap gigi, lama-lama gusi menjadi lebih longgar. Dan jika tidak dapat dirawat dengan lebih lanjut, lama-lama boleh menjadi tanggal lah giginya. Jadi itulah antara jangka panjang, kesan jangka panjang jika bruxisme ini tidak dirawat. Jadi Auda, ketika ini kita sedang membincangkannya mengenai dengan kesedaran bruxisme dalam kalangan masyarakat Brunei, dan kita telah membawakan 3 orang yang merupakan pelajar pergigian UBD, dan kita dapat mengetahui bersama ni mengenai dengan tanda-tanda, punca-punca utama, dan juga sekarang kita mengenai dengan kesan jangka panjang. Jadi mengenai dengan bruxisme ini ialah satu gangguan yang melibatkan pergerakan tidak normal pada rahang di mana seseorang menggesil, mengetap atau mengertakkan gigi sama ada secara sedar atau tanpa sedar, dan ia berlaku pada waktu siang ataupun ketika tidur, dan walaupun pada awalnya ia mungkin kesihatan ataupun kelihatan agak ringan juga, tetapi kalau dibiarkan ia boleh merosakkan pada gigi, sendi rahang serta kesihatan keseluruhan mulut. Jadi kita ingin mengetahui, tadi kita bicara mengenai dengan kesan jangka panjang. Jadi macam mana untuk kita ni mengatasi, mungkin ada langkah-langkah yang boleh diambil untuk menguruskan bruxisme ini? Ya, memang ada langkah-langkah yang boleh diambil untuk menguruskan bruxisme. Langkah-langkah yang boleh diambil termasuk mendapatkan pemeriksaan doktor gigi bagi mengesan tanda awal, penggunaan pelindung gigi khas atau mouthguard ketika tidur, mengawal tekanan melalui teknik-teknik tertentu seperti senaman pernafasan, meditasi, kaunseling dan aktiviti fizikal, mengurangkan pengambilan kafein dan alkohol dan mengelakkan merokok, menghentikan tabiat seperti menggigit jari atau pen, memperbaiki rutin tidur, dan dalam setengah kes pula ubat penahan sakit juga boleh disarankan oleh doktor. Okey, jadi itulah antara langkah-langkah yang boleh diambil ya bagi menguruskan bruxisme ini tadi ya. Jadi sebagai contohlah kan, apabila kita ni tidur, jadi ada ahli keluarga yang pada ketika itu melakukan bruxisme ini ataupun menggeselkan gigi ini, tindakan awal oleh ahli keluarga yang ada di sebelah atas, apa yang boleh mereka lakukan? Boleh memberitahu yang orang itu ada bruxism, and then boleh visit dentist untuk buat mouth guard, and mouth guard itu boleh pakai semasa tidur. Mouth guard. Mouth guard. Ya, mouth guard. Mouth guard. Ya, pakai. Okey. Jadi ada rawatan lah yang boleh dilakukan untuk mengubati tabiat menggeselkan gigi ini tadi ya. Okey, saya baru tahu rupanya. Baik, kita telah mengetahui bersama ya mengenai dengan langkah-langkah yang boleh diambil ya untuk menguruskan bruxisme ini. Jadi seterusnya kita akan beralih bersama dengan Bazila. Jadi Bazila, mungkin boleh kongsikan kepada penonton kita siapakah antara golongan yang rasanya paling berisiko untuk menghidap bruxisme ini? Bruxisme kerap berlaku dalam kalangan pelajar dan juga golongan bekerja, terutamanya mereka yang mengalami tekanan. Oleh itu, kesadaran awal dan tindakan segera amatlah penting bagi menangani bruxisme ini.
Baik, kenapa kalangan pelajar dan juga golongan bekerja yang berisiko tinggi untuk mengalami bruxism ini menurut Bazila sendiri? Kerana para pelajar dan golongan yang bekerja, especially kalau mereka sentiasa berada dalam ketekanan, mereka akan lebih merasa cemas atau bimbang dan merasa resah, dan ini akan meningkatkan lagi the chance of having bruxism. Dalam tekanan ini adalah antara penyumbang terbesar juga ya untuk mereka menghidap bruxism ini tadi, terutama sekali golongan pelajar lah, mungkin dengan assignment, tugas, projek dan juga pembelajaran. Berbeza dengan golongan bekerja dengan tugasan dan juga tanggungjawab yang diberikan kepada mereka ni, Bazilah ya. Jadi kesedaran awal ini adalah sangat penting dalam kita ni memastikan mereka tidak akan mengalami bruxism ini berpanjangan ya. Baik, kalau tadi telah pun dikongsikannya di mana bruxism ini kerap berlaku dalam kalangan pelajar dan juga golongan pekerja yang bekerja. Kalau sekiranya mungkinkah Indah kalau bruxism ini berlaku pada kanak-kanak, adakah possiblekah berlaku? Memang ada kanak-kanak pun mempunyai kecenderungan untuk develop bruxism, tetapi sepanjang research kami, kanak-kanak it's just a phase. They will grow out of it. Dan juga kanak-kanak memang ada lawatan ke dentist kan setiap beberapa bulan, dan dentist boleh mengetahui dengan lebih in advance lah. They can check that the child have bruxism and then they can take the necessary action, pencegah yang berpatutan. Kalau genetik macam mana? Bolehkah terjadi? Keturunan lah kirakan. Salah satu risk factor untuk bruxism juga seperti yang telah dibincangkan tadi adalah keturunan genetics. So kalau keluarganya memang ada bruxism, memang kemungkinan besar anaknya juga terikut tabiat keluarga mereka. Akan mengidap bruxism ini juga tadi ya. Saya tertarik dengan kesan jangka panjang yang akan berlaku kepada rahang seseorang yang menghidap bruxism ini. Jadi maksudnya bagaimana keadaan rahang seseorang yang menghidap bruxism itu? Mereka berkemungkinan besar juga dapat develop temporal mandibular disorders, iaitu keadaan di mana sendi rahang menjadi tegang sehingga menyebabkan kesukaran untuk mengunyah, bercakap atau membuka mulut disebabkan constant action. Rahang mereka sentiasa bekerja, menggesel dan mengetap. Jadi rahang mereka tidak ada rehat, dan lama-lama rahang mereka menjadi lebih seperti yang dikatakan tegang. Tegang ya. So maksudnya karau tu rahangnya tu mengunyah susah, bercakap akan terjejas ataupun macam mana? Berkemungkinan juga sebab rahang mereka karau kan, as you said, and akan sangat memberikan kesan lah ya kepada kehidupan sehari-hari mereka. Terus sekali. Jadi Wali, kalau kita mendengarkannya dari perkongsian daripada ketiga-tiga pelajar pergigian UBD, di mana bruxism ini bukan sekadar tablet kecil, tapi kalau sekiranya ianya tidak dirawat dengan lebih awal, ia boleh memudaratkan seseorang, dan ini kalau pelajar sendiri ia boleh membuatkan seorang itu hilang fokus kerana kita ni menghadapi yang dari kesakitan dalam mulut kita ini juga sebagainya. Dan penting untuk kita ini melakukan rawatan awal yang boleh mengelakkan masalah gigi dan sendi rahang yang lebih serius. Betul sekali. Sebelum kita akhiri perbincangan kita pagi ini, satu yang ingin kita tanyakan ni, kenapa bruxism menjadi projek pilihan ataupun kesedaran mengenai bruxism ini? Mungkin bila salah seorang silakan. Condition ini it affects millions di dunia ni, tapi ramai orang tidak tahu pasal bruxism. So kami cuba meningkatkan kesedaran lah tentang bruxism. Ya, rasanya tujuan itu memang berkesanlah sebab kami pun baru tahu mengenai dengan bruxism ini. Jadi tahniah dan syabas juga kerana membawakan mengenai dengan kesedaran bruxism ini, dan rasanya penonton kita juga mungkin ada yang baru mengetahui mengenai dengan bruxism ini, dan mungkin ada yang tahu tapi tidak mengambil titik beratkanlah mengenai dengan perkara ini ya. Jadi apa perancangan masa depan selepas ini, mungkin dengan aktiviti, kegiatan dan juga penerusan projek bruxism ini untuk memberikan kesedaran lebih lagi
kepada masyarakat di negara kita ni, Brunei Darussalam? Kami berharap dengan inisiatif kempen kami ini dapat lagi meningkatkan kesedaran di masyarakat awam dalam komuniti Brunei, dan perancangan masa depan kami adalah supaya komuniti dan ahli-ahli masyarakat akan lebih mengambil berat terhadap isu bruksisme dan mengambil langkah-langkah penjagaan yang lebih awal. Ya, jadi sekiranya orang ramai ingin mengetahui sebarang maklumat lanjut, di mana mereka boleh mendapatkan maklumat tersebut? Mungkin Izam boleh kongsikan juga? Untuk mengetahui lebih lanjut, bolehlah mengikuti kami di laman Instagram kami iaitu unclench.bn untuk mendapatkan tip, maklumat dan panduan untuk pengurusan bruksisme. Ya, Alhamdulillah. Jadi kepada Auda, bolehlah mengikuti Instagram iaitu unclench.bn ya, untuk mendapatkan sebarang tips, informasi dan juga panduan-panduan macam mana untuk menguruskan bruksisme ya. Jadi Ridwan, terima kasih kita ucapkan buat narasumber kita pagi ini yang telah pun berkongsi satu tajuk yang menarik. Mudah-mudahan dengan adanya perkongsian sebegini akan timbullah lagi kesedaran di kalangan orang-orang kita ini. Akan betapa pentingnya untuk kita mengetahui mengenai dengan bruksisme ini di kalangan masyarakat di negara kita di Brunei Darussalam. Kepentingan untuk kita ini mengawal dan juga mengawasinya, dan jika ada langkah-langkah awal bolehlah kiranya diubati tabiat sebegini bagi membantu kehidupan sehari-harian mereka yang menghidap bruksisme ini. Sekali lagi Ridwan, terima kasih kita ucapkan kepada narasumber kita di atas pengetengahan tajuk sebegini, dan insyaAllah jika ada kesempatan kita akan bersama lagi di lain waktu, di lain kesempatan dan perkongsian yang lain pula. Muhammad Nur Izam Saifullah, bersama kita juga Muhammad Nur Hazim dan juga Nur Bazilah. Difahamkan di studio bersama kita juga pagi ini dua rakan mereka yang lain juga turut bersama sebenarnya di sebalik tirai rampai pagi ini untuk sama-sama menyokong wawancara ini. Jadi usaha murni ini diharapkan berterusan dan ada kesempatan kita bersama lagi di lain waktu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.